Makan dah kokoh. Tu. Ha. Oh, makan ni. Tu. Ti bawa pita sana. Tidur akan mah. Tunjuk dua-dua kat cik. Gagal ni. Pokok ni Johan ni. Tadi ni dah dapat Johan dia ke tu? Tadi dia. Mana tak kira aku di dalam sini. Ha. Tengah. Ha. Okey. Dia mak explain mak. Ha. Sulan-sulan ni. Ya. Loh, tak tahu. Ni sulan dulu lah. Tak buat risau lah tadi kena duri dah riak ni. Tak. Cuci didong ni. Ha, ambil. So delicious. Mak. Tak kena pangsa. Tak kena pangsa. Dia dia buah baru orang tu. Dia terpukul. Kata ni sebelah tanken tamleh. Awesome. Tapi laku baru tu. Dia jahit. Ha? Tak boleh lah. Nak dia? Dia nak beli korang. Tak mahu dia tak ambil ni. Akal, selam.